Apa hukum beli kereta dengan duit haram kemudian ajak orang kampung buat solat hajat? KJN ni nak suruh balas belaka ni. Oh tak tahulah, ajak duit haram. Ajak mai ajak tu mai ajak deh. Mai ajak tu tak ada kaitan dengan dia dia beli bagi haram, tak ada kaitan dengan tu imam mai ajak. Dapat pahala semai ajak, dapat makan nasi tak apa. Hak dia beli kereta haram tu dosa dia lah. Salah dia lah, buat apa kitanya. Nah, tak ada kaitan dengan tu imam. Tu imam kita geng, tak ada masalah apa. Nama ha.